Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Kabar? Jaiza dari Kabar kelas mana, baik. Jaiza? Ya, alhamdulillah, Jaiza. Jaiza dari kelas mana? Empat amanah, cikgu. Oh, mana? Anis pun mana, Pak kan? Ya, cikgu. Oke, pagi ini Cikgu gabung dengan kelas Pak Murni. Cikgu pun sudah mention dalam grup dorang untuk online. Oke, kalau dorang ikut online, oke lah. Kalau tidak, nanti Cikgu akan share rekaman inilah ya. Oke, jadi Cikgu teruskan kita punya PDPR sudah 9.35. Oke, jadi untuk 2 minggu lalu, sebelum peperiksaan kita sudah masuk tajuk inilah ya, bab 11. Oke, kalau kita, kalau cikgu akan balik ke sebelum itu ya, tajuk yang kita sudah bincang ya tentang ini. Ini, gerakan linear ya. Oke, pergerakan objek dalam lintasan yang lurus. Oke, jadi 2 minggu lalu kita sudah terangkan tajuk ini. Nah, Cikgu ulang sepintas selalu untuk mengingatkan pelajar lah ya. Sebab kalau di bagian pengenalan ini ataupun tajuk hadapan nih kamu tidak kuasai, oke, tajuk yang seterusnya itu agak susah kamu paham lah. Tapi kalau di bagian sini sudah jelas, oke, tajuk seterusnya tidak ada masalah untuk kamu pahami. Oke, jadi laju, kita ada belajar laju, apa itu laju, ya. Oke, kemudian laju purata, oke, seterusnya halaju. Oke, ini dia punya bagaimana kita nak melihat halaju itu ya. Oke, perubahan. Oke, daripada sebelum bermula, semasa bermula, dan semasa stop. Jadi halaju ini dia boleh dikira lah, ya. Biasanya kendaraan ataupun apa-apa saja yang bergerak ya, kita boleh dapatkan dia punya halaju. Yang penting kita dapat maklumat lah tentang dia punya jarak dan dia masa yang diambil. Oke, ya halaju ini dia boleh bergerak dari timur barat, utara selatan, kita boleh tentukan. Oke, kemudian pecutan. Ya, suatu benda yang bergerak itu kadang-kadang dia perlahan, kadang-kadang dia laju. Ya, kadang-kadang dia perlahan, kadang-kadang dia laju. Jadi kalau daripada perlahan pergi laju itu memecut lah. Kemudian daripada laju dia jadi perlahan, itu kita katakan dia sebagai pecutan. Jadi semuanya itu boleh dikira ya. Oke, perubahan laju daripada starting di pertengahan dan kepada berhenti. Ini dia punya formula untuk kita mengira ya. Contoh di sini basikal ya, seorang seorang pengayuh basikal. Oke. Oke, menyelesaikan masalah melibatkan laju, laju purata, halaju, dan juga pecutan dalam kehidupan seharian. Oke, semuanya ini sudah cikgu bagi contoh, ada dia punya pengiraan. Pelajar hanya perlu ikut saja dia punya formula dia lah. Pasti kamu akan dapat lah dia punya jawaban. Contohnya di sini, berapakah laju purata lariannya? Formula laju purata adalah jumlah jarak bagi jumlah massa. Jadi simple dia punya formula. Yang penting kita ada nomor ataupun angka yang diminta lah. Oke, ini pun sama juga. Ada 3 soalan di sini diminta. Ya sudah pasti ketiga-tiga soalan ini pelajar boleh cari jawaban dia ya. Ini cara pengiraan dia lah, A, B, C.
Oke, berapakah pecutan Usain Bolt jika berlari dari keadaan pegun dan mencecah laju 10,44 meter per second di garisan penamat? Oke, jadi dia punya formula A sama dengan V tolak U bagi T ya. Oke, di akhir 10,44. Starting kosong lah. Oke, tempo masa 9,58. Jadi pecutan dia adalah sebanyak 1,09 saat untuk 10 meter. Bukan 1 meter ya, untuk 10 meter. Meter saat negatif 2 itu ya. Oke, seterusnya ini pun sudah cukup bagi pengiraan dia. Oke, untuk cari jarak, B laju rata, dan C sesaran, dan D hal laju. Nah, sesaran ini dia kena ikut arah lah. Nah, kena tahu arah, yaitu utara selatan timur barat. Oke, dia bergerak dari R ke S yang terletak pada jarak 100 meter utara. Nah, S itu terletak di utara. T itu terletak di mana? Timur lah kan? Oke, dari T. Jadi ini cara pengiraan dia. Oke, tolong ingat formula dan juga cara untuk mengira. Oke, dalam soalan biasanya dia akan bagi untuk bab 12 ini ya. Ya, penyelesaian masalah ya. Bab 11 ya, sorry. Oke, penyelesaian masalah. Soalan yang formula untuk bab ini adalah penyelesaian masalah. Seperti inilah ya, dia bagi sekali A, B, C, D yang perlu kamu selesaikan. Mungkin dia bagi markah contoh 5 markah ataupun 10 markah. Ya, bergantung kepada cara pengiraan yang diambil ya. Oke, get photo ini alat untuk mengukur gerakan yang sangat laju ya. Oke, gerakan yang sangat laju. Ada di mamal kita lah. Oke, pengiraan hal laju berdasarkan pita detik. Oke. Oke, nih. Oke, jangka masa detik bergetar 50 getaran sesaat, 50 Hz. 1 detik ialah sela masa di antara dua titik berturutan pada pita detik. Oke, perlu kamu paham ya tentang penggunaan pita detik ini. Oke, jarak antara 1 detik itu dipanggil 1 detik lah. Oke, dan masa ya, masa yang diwakili oleh ataupun masa yang diambil ya untuk 1 detik ke 1 detik mewakili 1/50 saat. Oke, 1/50 saat, ataupun kita bagikan dia, kita akan dapat jawaban 0,02 saat. Nah, sesuatu yang sangat laju ya, sangatlah laju. Kenapa? Karena di sana jangka masa detik bergetar 50 getaran 1 saat. 1 saat 50 getaran. Jadi kita bagi, kita dapat 1 detik itu 0,02 saat. Oke, daripada maklumat inilah kita akan menyelesaikan masalah yang melibatkan laju hal laju ataupun pecutan berdasarkan pita detik. Ini dia punya alat lah. Oke. Oke, panjang pita detik 10 cm. Masa yang diambil berdasarkan 5 detik lah ya. Kamu kira. Daripada mula, bukan daripada sini ya. Dari 1, 2, 3, 4, 5. Jadi ada 5 detik. Oke. Detik pertama ke detik kosong nih, pergi detik pertama, dia punya masa adalah 0,02. Oke. Nah, jadi masa yang diambil untuk 10 cm ini adalah sebanyak 0,1 saat. Oke, kalau kira dia punya laju pula, sesaran bagi masa yang diambil. Sesaran jarak panjang
dia bergerak kan. 10 cm. Oke, masa yang diambil di sini 0,01 saat. Jadi kita bagi, kita dapat 100 cm per second ya. Titik 1. Oke. Nah, jadi ini jenis gerakan linear. Oke. Jenis gerakan linear ini dia ada laju seragam. Oke, dia ada pecutan seragam, dia adanya pecutan, dia ada laju tidak seragam. Macam mana kita mau kenal pasti? Tengok bentuk titik-titik itu. Kalau titik dia sama sejak kamu nampak, walaupun kamu tak ukur kan, oh ini seragam lah. Ini pula, mula-mula seragam. Tiba-tiba semakin merapat. Oke, laju bertambah secara seragam. Yang ini pula mula-mula rapat-rapat, tiba-tiba berjarak. Nah, ini rapat-rapat berjarak, rapat-rapat berjarak. Oke. Nah, jadi daripada gambaran titik-titik ini kamu boleh menyatakan jenis gerakan tersebut. Ya. Jadi tolong ingat ini ya, ada 4 saja ya. Laju seragam, pecutan seragam, niat pecutan seragam, dan juga hal laju tidak seragam. Oke, jadi semua itu sudah cikgu tunjuk lah. Oke. Seterusnya 11.2 graf gerakan linear ya. Ini sangat penting. Ini pun soalan populer ya dalam soalan objektif biasanya ya. Oke, sasaran dia di sini 0 sehingga 100 meter ya. Oke, dia punya masa pula 0 hingga 16. Tengok. Dari graf ini kamu boleh tahu. O ke E, dia apa? Dia perlahan kah dia memecut? A ke B, dia seragam ataupun tidak. Kemudian B ke C, dan dari C ke D. Oke. Ini kita katakan, kita namakan sebagai graf sasaran masa. Oke. Ini dia punya kenyataan tentang setiap gerakan tersebut. Ya. Oke, ini cikgu tidak perlu ulas, sebelum ini pun sudah cikgu terangkan lah. Ya. Ini contoh lain. Ini ada berapa contoh kan? Ini yang pertama. Ini yang kedua. Ya, ada penerangan dia juga di sini. Ini beberapa contoh lagi lah yang dibagi ya. Kita perlu tahu untuk mentafsir dan juga mengira. Contoh yang kedua. Ya, semua ini kamu kena buat latihan lah ya, secara berterusan untuk kamu lebih paham dan juga lebih jelas. Oke. Oke, jadi ini yang penting lah sebab dia melibatkan pengiraan. Kalau kamu tidak paham dia punya formula, kamu tak boleh kira, dan kamu kena tahu tafsir. Ya, memberi penjelasan kenapa graf dia menaik, rata, dan juga menurun. Oke, itu tajuk-tajuk yang cikgu sudah terangkan kepada pelajar. Seminggu sebelum kamu pemeriksaan, ulang balik lah untuk kita ingat balik ya. Oke, jadi hari ini kita masuk kepada 11.3 yaitu pecutan, graviti, dan jatuh bebas. Oke, tajuk ini pendek saja, tidak banyak ya. Oke. Jadi kalau kita baling benda ya ke atas, apa berlaku kepada benda itu? Seri. Dengan suara cikgu kan Seri? Dia akan jatuh balik ke bawah kan? Oke, benda yang kita lontar ke atas, dia akan jatuh ke bawah. Oke. Sebabnya daya gravity. Ya. Nah, kalau objek itu kamu lempar ke atas, dia terus naik itu sebab mungkin ada kuasa lah. Objek itu ada kuasa untuk melawan gravity. Kalau tidak, dia akan jatuh ke bawah. Oke.
semua objek di sekeliling kita ditarik ke arah pusat graviti bumi ya, oleh daya graviti bumi. Oke, daya graviti menyebabkan suatu objek sentiasa jatuh ke bawah. Suatu objek seperti buah apel yang jatuh akibat daya graviti bumi akan mengalami pecutan graviti. Oke, jadi benda yang jatuh ini dia bukan jatuh perlahan ya, ataupun jatuh secara slow motion. Nah, kamu ambil seketul batu, kamu lempar ke atas, kamu nampak dia jatuh pelan-pelan. Tidak. Dia akan jatuh sangatlah laju. Oke. Tapi kalau kamu ambil belon, kamu lempar dia ke atas, dia akan jatuh. Oke, dia akan jatuh. Tapi dia tidak selaju batu tadi lah. Nah, kenapa? Aziza, kenapa? Sebab belon dah tumpat cikgu, dia ada angin dalamnya. Oke, Dia maksud berat. Nah, maksudnya dia ringan berbanding dengan seketul batu. Maksudnya dia punya kandungan jirim itu akan mempengaruhi ya kelajuan dia lah. Oke, terima kasih bagi jawaban. Oke, simbol yang digunakan bagi pecutan graviti adalah G ya. Oke, di permukaan bumi nilai pecutan graviti G ialah 10 meter saat sesaat. Nah, oke, pecutan graviti ya. Kamu ingat tuh dia punya graviti dia 10 meter sesaat. Oke. Sesuatu objek dikatakan mengalami jatuh bebas apabila jatuh di bawah tindakan daya graviti saja. Sebagai contoh, selai kertas tidak jatuh bebas karena gerakannya dipengaruhi oleh rintangan udara. Oke, objek yang jatuh bebas mempunyai pecutan graviti yang sama tetapi tanpa mengira jisim dan bentuknya. Oke, walau bagaimanapun jatuh bebas sebenarnya hanya berlaku dalam keadaan vacuum, yaitu di dalam ruang yang tiada udara. Oke, di dalam kebuk vacuum, selai bulu ayam dan bola tenis yang jatuh dari ketinggian yang sama akan mendarat pada masa yang sama. Kebuk vacuum ya. Kebuk vacuum ini maksudnya tidak ada udara ya. Tidak ada udara. Coba bayangkan selai bulu ayam dan bola tenis. Ya, bola tenis. Nah, kalau kita gambarkan bulu ayam itu mestilah dia lambat jatuh kan. Bola tenis itu dia akan lebih cepat jatuh. Tetapi kalau dalam kebuk vacuum yang tidak ada udara, dia akan jatuh secara sama. Masanya adalah sama. Hanya di sini udara ya, udara mempengaruhi. Rintangan udara ini mempengaruhi jatuh bebas itu. Oke, ini dia punya gambarannya objek pegun. Laju dia kosong lah. Oke, bila dia bergerak ke bawah, maka objek itu sudah ada kelajuan. Oke, graf laju massa ya bagian ya. Oke, sebelum dilepaskan, laju objek adalah sifar, kosong lah ya. Objek berada dalam keadaan pegun. Oke, apabila objek dilepaskan, laju objek bertambah dengan seragam. Oke. Kecerunan graf laju tolak massa sama dengan pecutan. Oke, pecutan ini dikenali sebagai pecutan graviti. Tengok, dia punya garisan ini ya. Dia lurus atas lah. Oke, kita lihat contoh lain. Oke, ini contoh lain pula ya. Tengok dia punya graf itu. Melengkung, tidak lurus seperti yang tadi. Oke, graf sasaran massa ya. Ketika jatuh bebas, objek bergerak dengan laju yang lebih besar daripada laju awal. Oke, maksudnya bila kita lontar objek itu ke atas, seperti dalam yang pertama tadi ini, ya ini dilepaskan ke atas kan, sifar kosong ke atas, bertambah dengan seragam.
Maksudnya objek itu dia akan naik seragam lah. Dia tidak naik perlahan, tiba-tiba dia laju, tiba-tiba dia perlahan. Maksudnya dia akan naik seragam. Bila dia jatuh, nah jatuh terus. Betul kan? Kalau tidak percaya kamu try nanti. Ambil bola itu lempar ke atas. Adakah dia masa kamu lepas itu dia berhenti sekejap, tiba-tiba dia laju, lepas itu dia perlahan. Boleh buat eksperimen lah, tapi hati-hati jangan terlempar rumah orang. Oke. Apabila dia jatuh, ketika jatuh bebas, maksudnya bila dia naik ke atas, dia akan jatuh lah, sebab daya dia untuk naik itu sudah habis, maka dia akan jatuh. Laju lebih besar daripada laju awal, maksudnya dia akan turun lebih laju daripada dia naik tadi. Oke, welcome Azrul. Oke, sebaik saja objek itu dilepaskan, objek itu akan bergerak dengan laju yang kecil ya, laju yang kecil lah. Oke. Oke, hal ini dapat dilihat melalui nilai kecerunan yang kecil. Ini kecerunan yang kecil. Oke, seterusnya sebelum dilepaskan, penerangan cikgu seperti ikut nombor ya, sorry. Coba baca dari atas lah pula. Oke, sebelum dilepaskan, sasaran objek adalah sipar. Objek berada dalam keadaan bergun. Oke, sebaik saja objek dilepaskan, objek itu bergerak dengan laju kecil. Ya. Dia naik ke laju kecil. Oke, ketika jatuh bebas, objek bergerak dengan laju yang lebih besar daripada laju awal. Oke, hal ini dapat lihat melalui kecerunan graf yang lebih besar. Ini maksudnya ya. Kalau kita membaling objek ke atas, dia akan naik secara seragam. Tetapi kalau dia sudah turun, dia berbeda, dia lebih laju sudah. Oke. Objek yang dilontarkan menegak ke atas, laju berkurangan. Ini logik lah kan? Kalau laju dia bertambah, dia akan naik terus. Tidak akan berhentilah. Kenapa dia jatuh? Sebab lajunya sudah berkurangan. Maksudnya dia punya tahap maksimum itu sudah sampai. Kan? Kamu buat pertandingan. Siapa yang paling jauh melontar? Siapa yang paling jauh itu yang paling lambat. Dah jatuh kan? Kalau kau lempar, baru saya lempar, tiba-tiba jatuh. Maksudnya dekatlah kau punya lontaran. Oke? Laju berkurangan bila semakin naik. Oke. Ini penerangan dia. Apabila objek dilontar ke atas, objek mulai bergerak pada kelajuan v. Inilah ya. Meter second ya. Dia naik. Oke. Laju objek semakin berkurangan apabila objek bergerak ke atas. Oke. Kecerunan graf laju adalah negatif. Oke, pada ketinggian maksimum, laju objek adalah sipar. Oke, jelas kak? Boleh paham ke maksud penerangan graf ini? Azrul dari kelas mana Azrul? 5 murni kah? Boleh cikgu. Oh, jelas lah. Boleh paham lah, yang mungkin jelas. Maksudnya kamu paham lah maksudnya. Apabila objek dilontar ke atas, objek mulai bergerak dengan laju ya. Iyalah, dia bergerak kan. Maksudnya, dia naik ke atas itu maksudnya dia ada laju daripada tapak tangan kamu tuh. Dia meninggalkan tapak tangan kita kan. Naik ke atas. Maksudnya ada laju. Tetapi apabila dia naik, mula-mula dia naik laju lah. Tiba-tiba dia perlahan dan tak boleh naik sudah. Kan? Kemudian dia akan turun. Dia akan turun. Dia tidak akan parking dulu situ. Berhenti sekejap. Oke, saya turun dah, cikgu. Tidak. Dia naik sekejap, sampai sekejap, terus dia jatuh balik ke bawah. Oke, pada ketinggian maksimum, laju objek adalah sipar. Iyalah, dia kosong kan? Dia sampai ke atas. Ya, ketinggian maksimum dia kosong. Oke, baru dia turun. Balik ke bawah. Laju dia kosong. Ya. Bukan dia jarak ya. Jarak dia tetap ada. Mungkin kamu lempar naik 10 meter contohnya, 20 meter ataupun 30 meter. Tetapi bila dia sudah sampai di maksimum itu, lajunya adalah kosong. Lepas itu dia akan jatuh dengan sangat laju. Oke.
Objek bergerak ke atas dengan laju semakin berkurang. Sebaik sahaja objek dilontarkan ke atas, objek bergerak dengan laju b meter per saat ya. Pada masa yang sama, sasaran objek berubah dengan cepat. Sasaran maksimum laju sifar. Objek akan berhenti buat seketika sebelum jatuh semula. Dia akan naik berhenti sekejap. Bukan dia naik terus jatuh laju. Dia berhenti. Walaupun mungkin tidaklah kita boleh nampak. Oh cuy, udah berhenti cuy. Batu itu berhenti tadi cuy. Berapa lama dia berhenti? Sesuatu yang mustahil lah kamu nak nyatakan kan. Tetapi konsep dia akan naik. Dia akan berhenti seketika. Baru dia jatuh balik. Oke. Itu berkenaan dengan apa yang kita bincanglah pada pagi ini ya. Itu memang masa yang juga ambil itu mungkin memang dalam 30 menit sajalah ya. Sampailah 30 menit. Oke, pecutan graviti dan juga jatuh bebas. Ya, ini lebih kepada pengetahuan pelajar, kepahaman ya di sini, konsepnya kamu kena paham. Sebab apa? Kamu akan diberikan graf dalam bentuk carta ini. Soalan-soalan akan diberikan dalam bentuk graf dan kamu dikendaki mentafsir. Ini kenapa bentuk dia seperti ini? Ya, ini yang ini pula berbeza dengan yang pertama kan? Begitu juga dengan graf-graf seperti ini. Nah, ini perlu kita jelaskan. Graf pertama kosong. Yang kedua laju dia kecil. Jadi kecirunannya kecil. Yang ketiga, sebab dia jatuh sangat laju, kecerunan dia besar. Kecerunan besar nih, tengok dia punya ini ya, maksud besar di sini. Di sini nih. Nampak? Ya, berbanding dengan yang ini. Kecerunan dia punya sudut. Ini macam mau sudah berapa nih? 60 darjah. Kan? Ini kita katakan ini kalau kita letak satu garis lurus di atas itu dia mungkin tidak sampai 45 kan. Yang ini lebih 45 darjah. Itu kita katakan kecerunan dia besar. Ya. Dimana kamu tahu kecerunan dia, kamu buat satu garisan lurus di bawah ini. Kemudian satu lagi garisan lurus menegak. Tengok dia punya sudut kecerunan dia itu. Semakin dia rapat pergi tengah garis lurus itu, bermaksud kecerunan dia lebih besar. Kalau dia jauh daripada yang tengah kan, beginilah jauh. Maksudnya dia kecerunan dia kecil. Oke. Jadi untuk hari ini itu saja. Kita punya sesi penerangan. Untuk dalam minggu ini kita akan masuk tajuk inilah jisim dan juga inersia. Ini bagus ini. Ya. Tajuk ini menarik, nanti coba bagi contoh ya. Apa beza kalau kita dilanggar oleh basikal, kemudian dilanggar oleh motorsikal, dilanggar oleh lori, dilanggar oleh kereta api. Ada dia punya beza dia. Ya, dia punya impact dia itu. Kesan dia. Oke. Kita akan jelaskan. Benda yang besar itu, kalau dia tengah bergerak, kenapa kita perlukan tenaga yang besar untuk menahan dia, untuk menghentikan dia. Tapi kalau benda itu kecil, bergerak, senang-senang kita kasih berhenti dia ya. Oke, boleh buka kamera, kita ambil gambar. Kami malu-malu buka kamera ya. Zrul, buka kamera mau Zrul. Ada kau Zrul? Aziza, dengar ke suara cikgu? Boleh buka kamera gak? Coba ambil gambar untuk rekod. Bawa sama pengetua. Pengetua nanti antar sama pengarah. Oke, kalau ya. Oke, kita akan jumpa pada sesi PDPR akan datang. Oke, daripada cikgu, terima kasih. Oke, sudah hadir pada sesi PDPR pagi ini ya.
Oke, kalau kamu ada sebarang pertanyaan untuk tajuk-tajuk yang lepas-lepas, boleh tanya cikgu dalam grup cikgu ya. Oke, sesi persekolahan kita ya. Aziza buka kamera sudah. Makasih Aziza. Oke, sesi persekolahan kita untuk pelajar-pelajar SPM, kamu punya kakak-kakak adalah pada 1 November ya. 1 November. Untuk tingkatan 4, kita tunggu kita punya fasa peralihan pergi fasa 4. Kalau sudah fasa 4, nanti akan dibuat secara beransur-ansur lah. Oke. Oke, jadi itu saja untuk hari ini. Terima kasih sekali lagi. Oke. Doakan kamu semoga berjaya ya dalam apa bidang yang kamu buri. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Pak Cikgu. Ada pula suara Mas Rul. Sorry. Malu. Oh, di mana Zrul? Di kampung mana kau Zrul? Wih, lab terus. Oke. Kita jumpa lagi. Terima kasih, Cikgu. Sama-sama.